Nak buat ayo tu. Perijik punggung ni. Ya, apa tu, mak? Biar awak. Mak biar awak kerja kawan bagai. Biar awak pahala kan ini bagai. Tu, nak awi yang kadang. Nak awan tu. Nak awan tu. Ada angka di mana taluk tu lah. Ya, ada lagi macam ni. Dia ambil dikau bisa kan? Baik kan? Nampak tadi lah. Alam lah. Mana impin cuma tu. Jangan dikikut tu leng-leng. Kalau dia dengan berangin, tak boleh mati. Tak ada pun mati. Dia sulit. Ini kan ada nyawa. Ini ada tadi. Dia ajak. Sampai pada tangkuk pun ada kasih dia. Nama rumah yang ini. Pere muru malo macam apa sahaja. Tapi dah ni aku rasa macam muru. Tu muatan no. Hey. Tapi kasih tu nak tapi no. Pulau lah. Apa sih pulau? Ini empat nak habis ke? Oh, ini empat kan? Ini. Kalau ni dekat kaki dong aku calik dulu tu boleh. Dekat kaki. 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 Dekat ka
Aku buat ini. Kamera hitam. Ah! Kamera ikut kurang nak takut.